Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Seorang individu yang dikenali sebagai bengkor telah ditahan oleh polis ibu pada 2.40 minit petang semalam berhubung kenyataannya yang berbaru hausutan di laman Facebook. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak, SSC Datuk Dev Kumar, bengkor ditahan berikut laporan polis yang dibuat di seluruh negeri bagi penangkapan individu yang bertanggungjawab membuat kenyataan tersebut melalui akaun Sarawak Keluar Malaysia 2021. Setakat pukul 3 petang semalam, polis telah menerima 13 laporan berhubung kenyataan yang memburukkan imej Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adenan Satem. SAC Datuk Dev yang dihubungi pemberita RTM menjelaskan perkara ini. Isnin lepas, Pejabat Ketua Menteri Sarawak telah mengeluarkan satu kenyataan yang menafikan Tan Sri Adenan pernah mengeluarkan sebarang kenyataan memburuk-burukkan Kerajaan Persekutuan. Jelas surat itu lagi, cubaan pihak yang tidak bertanggungjawab ini sengaja berniat memburukkan imej Ketua Menteri. Inisiatif Sarawak Information Systems Sendirian Berhad Sains menerusi program tanggungjawab sosial korporat CSR yang dijalankan dilihat selari dengan polisi Go Rural yang ditekankan oleh kerajaan negeri. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Satem berkata, sebagai contoh program Rural ICT Guided Home-based Technopreneur Right telah memberi peluang kepada individu di luar bandar untuk membuktikan kebolehan mereka dalam bidang perniagaan ICT. Jelasnya, program yang dilaksanakan ini ternyata sejajar dengan komitmen kerajaan yang diterajuinya untuk merapatkan jurang digital antara bandar dan luar bandar. Justru beliau berharap agar sains akan bekerjasama rapat dengan kerajaan negeri untuk bersama-sama membangun dan memodernkan kawasan luar bandar. Tan Sri Adenan berucap pada majlis sambutan ulang tahun ke-25 sains di pusat konvensyen Borneo, Kuching. Teks ucapan beliau disampaikan oleh timbalannya, Datuk Amar Douglas Ugah Mas. Ketua Menteri turut berbangga dengan pencapaian sains di negeri ini sepanjang 25 tahun penubuhannya. Katanya ini dapat dibuktikan apabila penggunaan ICT di negeri ini melonjak daripada antara terendah kepada yang tertinggi di Malaysia pada masa kini sekaligus membolehkan kecekapan dan keberkesanan penyampaian perkhidmatan awam. Pada majlis tersebut, Dato' Ahmad Douglas menyampaikan anugerah media ICT Ketua Menteri kepada para pemenang dalam tiga kategori anugerah yang dipertandingkan. Kategori Bahasa Melayu menyaksikan Haini Derani dari Utusan Borneo memenangi tempat pertama, Sharon Kong dari Borneo Post bagi kategori Bahasa Inggeris dan Jong Wan Jun dari Sin Chiu Delhi Daily kategori Bahasa Cina. Turut hadir Ketua Pegawai Eksekutif Sains Datuk Tio Tian Hiong dan Pengerusi Sains Datuk Petinggi Tan Sri Josh Chan Hong Nam. Industri penternakan anak boleh dijadikan sebagai alternatif dalam mempelbagaikan sumber pendapatan para petani dan pekebun di negeri ini. Menurut Timbalan Ketua Menteri, Dato' Amar Douglas Ugah Embas, penternakan Arnab mempunyai potensi besar kerana penternak sedia ada masih belum berjaya memenuhi permintaan tinggi terhadap produk berasaskan haiwan berkenaan. Jelasnya penternakan Arnab mampu memperkukuh ekonomi petani dan pekebun kerana mereka tidak lagi perlu bergantung kepada satu komoditi seperti kelapa sawit, lada getah dan padi sahaja. Justru beliau mencadangkan agar sebuah ladang induk diwujudkan bagi memberi latihan dan kursus penternakan arnab kepada mereka yang berminat. Ladang ini katanya akan bertindak sebagai tempat peserta berkhusus sekaligus melihat potensi dalam industri ini selain menjadi pusat pemasaran produk Arnab ke pasaran sedia ada. Penternakan Arnab dilihat mampu memberikan pulangan pendapatan baik dengan setiap 100 ekor Arnab berpotensi mendatangkan jualan sebanyak RM6,000 sebulan dengan keuntungan bersih mampu mencecah sehingga lebih RM3,000 sebulan. Beliau berucap ketika merasmikan majlis bersyukur bersamamu yang diadakan di ladang ternakan arnab Gold Rabbit Farm di Jalan Temedak Meradong turut hadir menteri kebajikan wanita dan kesejahteraan masyarakat Dato' Fatimah Abdullah dan pemilik ladang tersebut Mariamah Abdullah 11 November ini akan membawa detik sejarah yang tersendiri buat penduduk di Kota Semarahan apabila Majlis Daerah Semarahan MDS dinaik taraf menjadi Majlis Perbandaran Kota Semarahan MPKS. Pengiktirafan tersebut dijangka disaksikan oleh Ketua Menteri Datuk Patingi Tan Sri Adinan Satin. Berucap sempena Majlis Kebudayaan ke pintu gerbang MPKS di Pekarangan Dewan Suara Kota Semerahan, Menteri Muda Belia dan Sukan Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu ke arah itu masyarakat di kawasan berkenaan perlu bersedia menerima perubahan seiring dengan periktirafan ini. Ia memerlukan perubahan mentaliti dalam penerimaan sebarang bentuk perubahan pentadbiran, kemajuan dan pembangunan yang akan dilaksanakan oleh MPKS di kawasan itu. Justru tambahnya rasa tanggungjawab bersama amat perlu dalam kalangan penduduk agar kebersihan dan landscape bandar terus terpelihara. Pada majlis kebudayaan itu, pelbagai pengisian diadakan antaranya persembahan tarian dan lagu oleh penuntut UITM Kota Semerahan yang terhadap kota MDS Datuk Peter Minos. Kawasan tanah bencana di Kuala Baramiri berpotensi semula jari di negeri ini berikutan kehadiran pelbagai spesies burung hijrah. Terletak kira-kira 28 km dari Bandar Raya Miri, kawasan tanah bencah yang berkedudukan di sepanjang tepi jalan dari Sungai Tujuh hingga ke Kampung Masjid Kuala Baram ini cukup popular dalam kalangan peminat burung, terutamanya sekitar November dan Disember apabila ribuan burung dapat dilihat berterbangan dan berkumpul sekitar kawasan itu. Menariknya, tasik semula jadi sepanjang lebih 2 km itu merekodkan sebanyak 120 spesies burung berdasarkan rekod Persatuan Pencinta Alam Malaysia MNS Miri yang telah mengunjungi kawasan tersebut dengan lebih 70% burung hijrah direkodkan mereka merupakan spesies terlindung. Bagi penggemar burung Danny Winston, kehadiran spesies burung hijrah dari negara China di kawasan tersebut membuktikan kawasan utara Sarawak ini mampu menjadi habitat semula jadi sementara yang selamat sekiranya terdapat pengurusan dan pemuliharaan secara terancang. Burung-burung yang datang sini adalah yang spesies turis yang bukan dari negeri uh, negeri uh, Sarawak. Jadi saya berharap dan agak uh, agar pencinta-pencinta burung okay, boleh datang sini untuk memhatikan burung sama ada dari orang tempatan ataupun dari yang dari luar negara. Walaupun belum diwartakan sebagai rizab alam semula jadi, namun kerajaan tetap turun padang bagi memastikan spesies burung hijrah ini selamat. Nah, saya berharap orang-orang kampung, orang tempatan sini jangan mengacau, lah, jangan menimbak, jangan memburu sebab sini banyak yang pencipta bina, itu burung tu datang sini melihat Ketika ini, selain kawasan tanah bencah Kuala Baram ini, Sarawak mempunyai dua kawasan yang merupakan rizab alam semula jadi berikutan menjadi tumpuan bagi spesies burung hijrah dan burung terancam. Februari lepas, Teluk Bako Buntal yang terletak di Kampung Buntal Kucing telah diisytihar sebagai tapak laluan burung hijrah atau flyway dalam rangkaian laluan burung hijrah Asia Timur Australia yang pertama di negeri ini. Manakala Taman Negara Tanah Bencah Kucing yang turut dipilih sebagai tapak Ramsar pada tahun 2005, menyaksikan habitat bagi pelbagai spesies burung yang diklasifikasikan sebagai terancam, terlindung dan terlindung sepenuhnya di bawah ordinan perlindungan hidupan liar 1998 negeri Sarawak. Generasi Y diingatkan supaya tidak perlu berasa takut untuk memberi pandangan mereka jika pendapat yang dikemukakan berlandaskan fakta yang betul dan diterima pakai oleh semua pihak. Menteri Muda Penyelidikan Sains dan Bioteknologi Dr. Anwar Haji Rapai memberitahu sebagai aset penting dalam menggerak dan memacu kemajuan negara, generasi Y perlu mempunyai pemikiran secara kritikal dalam menyatakan pandangan dan idea. Jelasnya walaupun negara mengamalkan kebebasan untuk bersuara, namun amalan itu hendaklah digunakan untuk menyuarakan perkara yang sahih. Walau bagaimanapun tambah beliau generasi Y perlu mempersiapkan diri dengan ilmu sebanyak mungkin terutama dalam menghadapi persaingan globalisasi. Beliau memberitahu demikian pada perasmian program apa kata generasi Y anjuran Jabatan Penerangan yang diadakan di Kolej Universiti Teknologi Sarawak UCTS di Sibu. Program tersebut merupakan siri terakhir untuk tahun ini dengan menyediakan platform kepada golongan generasi Y mengemukakan pandangan dan pendapat di samping menyerlahkan potensi diri. Seramai 550 penuntut UCTS serta pelatih dari GIAT MARA Sibu dan Kolej Kejururawatan Hospital Sibu menghadiri program tersebut. Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU akan memiliki sebuah bangunan baru di Jalan Depoh. Menurut Datuk Bandar Kuching Utara, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai, bangunan empat tingkat berkonsepkan teknologi hijau itu akan dibina di tapak seluas 2 hektar. Jelas Dato' Wahab, pembinaan bangunan baharu itu akan bermula seawal Januari dan dijangka siap dalam tempoh setahun. Bangunan baharu berkenaan bakal menempatkan pejabat bahagian-bahagian DBKU, antaranya bahagian penguatkuasaan, alam sekitar dan pengurusan selain Dewan untuk Kegunaan Masyarakat. Beliau berkata pembinaannya adalah bagi memberi keselesaan kepada warga DBKU. Dato' Abang memberitahu demikian kepada media selepas perhimpunan bulan November DBKU di Kuching. Dalam pada itu pihaknya berhasrat untuk memperkenalkan pendaftaran lesen perniagaan secara dalam talian tahun depan. Datuk Wahab turut memaklumkan bahawa program I Love You Kuching City akan diadakan pada 18 hingga November ini di tempat letak kereta Pusat Penjaja Semarak. Dianjurkan bagi memeriahkan suasana bandaraya, jelasnya pelbagai aktiviti menarik akan diadakan sepanjang berlangsungnya program tersebut, termasuk persembahan baskers, pertandingan memasak dan dekorasi kek, cabutan bertuah, aktiviti menanam pokok dan pameran. Warga kota dijemput hadir ke program tersebut. Program dijangka dirasmikan isteri Ketua Menteri Datin Patinggi, Dato' Amar Jamila Anu di Dewan Serbaguna Gita, Jalan Pinang, Jawa pada 19 November ini. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, Majlis Penyerahan Sumbangan Bahan Bantu Mengajar dan Radas Pembelajaran untuk Murid Berkeperluan Khas sempena program CSR HTST Malaysia Sdn Berhad bertempat di SK Semenggok Padawan Kuching pada 9.15 pagi. Manakala pada 3 petang, Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Amar Abang Johari Tun Abang Haji Openg akan mengadakan sinar media selepas melawat tapak Regata Sarawak Festival Tebingan Kuching 2016 di pentas utama Regata Sarawak Festival Tabingan Kucing 2016 di Kuching. Sementara itu juga pada tiga petang, Naib Chancellor Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Prof. Dato' Dr. Muhammad Kadim Soaidi akan mengadakan sidang media mengenai pra-convocation kali ke-20 Unimas 2016 di Kuching. Dalam pada itu, Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti, Dato' Fatimah Abdullah akan mengadakan sidang media mengenai Majlis Wanita Keluarga Sarawak Bilangan 3 2016 di Kuching. Dan akhir sekali di Semarahan, Menteri di Pejabat Perdana Menteri, Datuk Seri Nancy Shukri akan menghadiri ceramah perdana bersama Datuk Ustaz Muhammad Kazim Ilyas di Perkarangan Dewan Suara Kota Semarahan pada jam 8.30 malam. Baik saudara demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan untuk berita seterusnya kita kembali ke Angkasa Puri bersama Nurul. Silakan.